Bismillah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Matematik tingkatan 3, bab 8, lokus dalam 2 dimensi. 8.1, lokus. Okay, untuk standard pembelajaran bagi video kali ini ialah mengenal lokus dalam situasi kehidupan sebenar dan seterusnya menerangkan maksud lokus. Kenapa belajar bab ini? Okey, pelajar. Pengetahuan tentang lokus membolehkan seseorang menganggar atau meramal sesuatu jarak pergerakan atau lokasi berdasarkan syarat-syarat tertentu. Konsep lokus digunakan dalam bidang pembinaan, lukisan kejuruteraan, penerbangan, pergerakan satelit dan sebagainya. Eksplorasi zaman. Apollonius merupakan ahli matematik Yunani purba yang sangat berminat dalam mengkaji masalah lokus. Beliau telah membuat kajian atas jenis-jenis lokus seperti yang membentuk garis lurus dan lengkung-lengkung tertentu. Manakala ahli matematik Yunani yang paling cemerlang dalam kajian lokus ialah Pappus. Bahan-bahan lokus Pappus masih menjadi bahan kajian oleh pakar matematik pada hari ini. Apakah yang anda faham tentang lokus? Dalam rajah di sebelah, sekeping pelekat warna dilekatkan pada tayar basikal seperti yang ditunjukkan. Apakah bentuk yang akan dihasilkan oleh pelekat itu apabila basikal dikayuh? Bentuk yang dihasilkan oleh pelekat itu ialah suatu bulatan seperti pada rajah di sebelah. Adakah bentuk ini mematuhi syarat-syarat tertentu? Gambar rajah di sebelah menunjukkan sebiji bola yang ditendang oleh seorang pemain bola sepak. Pergerakan suatu titik pada bola tersebut menghasilkan suatu lengkung. Gambar rajah di sebelah menunjukkan suatu roket yang sedang dilancarkan. Pergerakan suatu titik pada roket tersebut akan menghasilkan suatu bentuk garis lurus. Sebagai kesimpulan, lokus ialah satu surihan atau lintasan oleh satu set titik dalam satu satah atau ruang tiga dimensi yang memenuhi syarat-syarat tertentu. Cetusan minda 1 muka surat 201. Tujuan aktiviti ini dilaksanakan ialah untuk mengenal pasti lokus dua dimensi dalam situasi kehidupan seharian dan bahan yang diperlukan ialah kad-kad situasi. Okey, antara langkah-langkah yang perlu dilaksanakan yang pertama, berikut ialah empat situasi dengan pergerakan dalam aktiviti seharian. Situasi A, bola yang dijaringkan. Situasi B, buah apple yang gugur dari pokok. Situasi C, kapal terbang yang sedang mendarat. Dan situasi D, hujung pengelap cermin yang sedang bergerak. Langkah kedua, lakarkan lokus bagi satu titik pada objek yang terlibat dalam situasi-situasi yang diberi. Langkah ketiga, bentangkan hasil lakaran lokus tersebut.
Perbincangan berikut ialah lakaran lokus yang dihasilkan mengikut situasi yang diberi. Situasi A, lokus bagi bola yang dijaringkan berbentuk lengkung. Situasi B, lokus bagi buah apple yang gugur dari pokok berbentuk satu garis lurus mencancang. Situasi C, lokus bagi kapal terbang yang sedang mendarat berbentuk lengkung kemudian membentuk garis lurus. Situasi D, lokus bagi hujung pengelap cermin yang sedang bergerak berbentuk lengkuk. Hasil daripada cetusan minda 1 didapati bahawa bentuk lokus 2 dimensi boleh dilihat dalam bentuk garis lurus, lengkuk atau lengkung. Contoh 1 muka surat 202. Satu titik C dilukis pada satu sayap sebuah kipas yang sedang berputar seperti dalam rajah. Terangkan dan lakarkan lokus bagi titik C. Okey, untuk penyelesaian, perhatikan pergerakan kipas tersebut. Okey, akan menghasilkan bentuk bulatan. Jadi lokus itu adalah berbentuk bulatan. Contoh 2, muka surat 203. Rajah di sebelah menunjukkan sebatang tiang MN. Sekeping papan berbentuk segi empat tepat PQRS disambung pada tiang itu dengan keadaan papan PQRS boleh digerakkan. Jika sisi PQ diputarkan 360 darjah mengelilingi tiang MN, apakah bentuk tiga dimensi yang akan terbentuk? Okey, untuk penyelesaian, perhatikan tiang MN. Okey, kita akan keluarkan garis PQ sahaja. Okey, perhatikan apabila sisi PQ ini diputarkan 360 darjah mengelilingi tiang MN, apakah yang akan terhasil? Okey, bentuk yang dihasilkan apabila sisi PQ diputarkan 360 darjah mengelilingi tiang MN ialah bentuk silinder tegak. Okey, kita imbas kembali. Silinder, sfera, kon, prisma dan piramid merupakan antara contoh bentuk tiga dimensi. Contoh 3, rajah di sebelah menunjukkan sebatang tiang MN. Sekeping papan berbentuk semi bulatan PQR disambung pada tiang itu dengan keadaan papan PQR itu boleh digerakkan. Jika papan PQR diputarkan 360 darjah mengelilingi tiang MN, apakah bentuk tiga dimensi yang akan terbentuk? Okey, untuk penyelesaian, kita keluarkan tiang MN serta papan PQR. Okey, perhatikan apabila papan PQR diputarkan 360 darjah mengelilingi tiang MN, apakah bentuk yang terhasil? Bentuk yang dihasilkan apabila papan berbentuk semi bulatan diputarkan 360 darjah mengelilingi tiang MN ialah bentuk sfera. Okey, mari kita lihat buletin. Okey, bentuk ini biasa ada di rumah masing-masing. Bentuk tiga dimensi ini dikenali sebagai frustum. Okey, itu sahaja untuk video kali ini. Semoga bermanfaat. Sekian.
Jazakumullahu khair.